Jurassic World bagi Zaf ni adalah spoil sikit lah. Dia adalah... Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, so hari Selasa yang lepas Zaf ada pergi tengok filem Jurassic World Fallen Kingdom. Zaf mendapat tiket free daripada Genie Boy TV. Zaf join kontes dia. And thank you very much Genie Boy TV sebab bagi tiket free. Zaf ada bawa kawan-kawan Zaf. And basically, overall, bagi Zaf, Jurassic World Fallen Kingdom memang terbaik. Serious talk, memang best. Zaf bagi surface of the film saja dulu eh. First of all, film ni mengisahkan tentang post tragedy di Jurassic World, di mana Isla Nublar, Jurassic World yang baru punya, dah ditutup. Dan dinosaur tu ada lagi kat tempat tu, cuma dia tak keluar daripada island tu kan. Dia tak ada apa, transfer ke tempat lain ke apa ke, tak ada. And dia jadi jadi konflik di mana melibatkan government, and government pun nak tahu apa akan jadi pada binatang-binatang tu semua, dinosaur tu semua kan. So watak Claire, okay, yang dulu heroine filem ni, dia merupakan ketua untuk sukarelawan yang nak selamatkan dinosaur ni lah. And so filem ni mengisahkan the surface of the film hanya adalah menyelamatkan dinosaur tu daripada pulau tu hancur disebabkan volcano pulau tu. Dia tiba-tiba dah aktif dan dia akan meletup. So itulah filem ni, tu the surface of the film lah. After that Zaf tak boleh nak cerita sebab memang spoiler gila filem ni. And trust me, filem ni memang worth it. Let's talk about the flaws of the film. Overall memang best, cuma ada certain part yang Zaf macam tak berapa nak berkenan lah. Yang first adalah CGI okay, cuma ada certain part dekat dalam lab nanti. You guys akan tengok dalam lab di mana Blue escape letupan. Yang tu aku nampak macam fake gila, macam animation gila. So itu je lah, salah satu je benda yang flaw bagi aku kat situ dalam dari segi CGI dia. Next adalah yang bagi aku flaw dia adalah dari segi content, di mana Blue, dinosaur yang Owen apa jaga daripada kecil tu, dia punya backstory tu agak weird tau. Bukan weird macam mana, yes, it is a fiction movie, dinosaur mana ada, tapi ada. Dan dia menggambarkan bahawa Blue tu adalah seperti dalam filem Planet of the Apes. Okay, genetically dia ada, dia boleh dia macam dia ada empathy, dia ada macam-macam benda lah. And benda tu boleh ada kat dalam filem ni, cuma dia macam terlalu fast forward sangat. Dia memang ada backstory tentang Blue, mana footage semua kan, tapi footage dia macam fake, macam agak cringy lah bila dia letak throwback new video tu kan, macam what. Tapi okay je bagi Zaf, tak ada masalah. You guys tak perlu fikir pun benda-benda tu semua kan, cuma dia agak overrated lah dia punya logical thinking dia. Bagi Zaf dia macam melampau sangat kot. Ha, melampau sangat dia punya nak bagi tahu kat audience bahawa Blue ni pandai. Bagi aku dia memang pandai. Bagi apa, animal instinct dia memang ada, tapi bila dia, sebab dia predator, dia behave macam haiwan biasa. So macam benda tu je lah membuatkan dia nampak, oh, dia lain daripada dinosaur lain. So macam mungkin progression watak Blue tu kot yang macam terlalu cepat sangat and terlalu ambitious. So itu je lah bagi aku. Okay je filem ni. Overall, watak, ada satu watak dalam tu, budak nerd, apa yang tech guy lah, IT guy kan. So bagi aku watak tu memang best, kelakar nombos. Every time orang gelak sebab dia lah. Dulu masa trailer first keluar, orang duk condemn kan, apa letak watak ni kan, sebab jerit macam perempuan kan. Bagi aku okey je. Dalam filem ni best gila watak dia. And oh yes, Jurassic World bagi Zaf ni adalah spoil sikit lah. Dia adalah pembukaan untuk satu idea dan juga satu idea yang baru lah. Okay, ending dia agak, sebenarnya agak dark sikit bagi Zaf. Dia macam, kau tak terfikir benda tu akan jadi, macam oh.
So ha, dah lama tak dengar cerita eh. No worry, malam-malam. Okay, bagi aku ending dia agak dark. Kalau nak tahu lebih, pergi tonton filem ni eh. Okay. So itu saja untuk review filem Jurassic World Fallen Kingdom. Lagi sekali terima kasih banyak-banyak kepada Genie Boy TV sebab bagi tiket free. And okay, about three tickets, Zaf sebenarnya nak ajak subscriber, cuma Zaf tak ada masa nak upload video on the spot tau. So how about kalau you guys nak dapat tiket free, okay, untuk subscriber, Zaf sebenarnya tak kisah pun Zaf akan bagi siapa je sebab Zaf akan bagi first come first serve. So apa kata kalau you guys nak update daripada Zaf, kalau Zaf ada tiket free ke apa ke, follow Instagram Zaf. Zaf memang akan bagi tahu kat situ every time Zaf dapat tiket free. Okay, so follow kat Instagram Zaf, Elias Zafran 93. And nanti tengok lah kalau future, kalau Zaf ada dapat tiket free lagi ke apa ke, Zaf akan ajak subscriber. Okay, open kepada semua. Alright, itu saja untuk hari ini. Thank you very much for watching. Next review adalah tentang Samsung Onyx Hall Experience. Okay, itu saja untuk hari ini. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels. Jumpa lagi pada Zaf Vlog akan datang. Thank you.